Baik, malam ini kami nak kongsikan kisah dua anak muda yang terpilih untuk menyanyikan runut bunyi bagi filem terbaru lakonan pelakon popular Tamil India, Rajinikanth. Ya, dan yang menariknya, filem berjudul Peta itu dikatakan bakal menjadi filem terakhir lakonan legenda filem Tamil itu. Sayang sekali. Nak tahu selanjutnya, kita saksikan Biriva. Lakonan superstar India Rajinikanth yang membawa maksud kawasan itu mungkin merupakan filem terakhir lakonan hero legenda itu. Rajinikanth dikabarkan bakal bergelar ahli politik di negaranya tak lama lagi. Namun bukan kisah ini yang kami nak kongsikan. Apa yang kami dan cerita ialah tentang runut bunyi bagi filem ini dinyanyikan dua orang anak muda berbangsa Melayu iaitu Muaz dan Azwan. Lagu berjudul Ulala itu dirakamkan dengan bantuan pelatih bahasa Tamil dan vokal UYG serta pengarah muzik video iaitu Saranzi. Bagi saya personally, menyanyikan lagu Tamil Ulala dah jadi mudah sebab sebelum ni pernah ada rakam beberapa track lah, walaupun tak dapat coverage dan sebagainya. Tapi lagu ni fast tempo, so dia macam counting and diction nak kena jaga. Sangat mencabar, sangat mencabar. Tambah-tambah lagi masa yang sangat-sangat singkat lah. Sangat-sangat singkat, dalam masa 5 hari je kami dapat lagu ni. Dan terus nak record, terus nak buat apa semua lah. Maksudnya music video dalam masa 5 hari tu juga. So semua benda. Kedua penyanyi ini turut meluahkan rasa teruja mereka kerana diberi peluang menyanyikan lagu buat filem yang dilakonkan hero kegemaran mereka. Walaupun berdepan sedikit kesukaran, namun mereka bersemangat untuk memperkenalkan lagu dan kumpulan mereka ini kepada rakyat India. Harga kami tetap sama. Walaupun memiliki jutaan peminat yang melayari lagu-lagu mereka menerusi media sosial, namun bayaran persembahan Bin Laden, Arif Bahran dan Flo 88 tidak semahal yang disangka. Bidiva sempat menemui artis-artis muda ini bertanyakan berkenaan perkara ini. Kita boleh bincang, boleh nego. Nego sampai jadi, bak kata penjual online. Saya okey je. Saya memang kalau dipanggil, saya memang nak datang. Saya memang tak jenis demand dan saya memang suka dan saya seorang yang suka let out. Saya suka perform. Saya tak kisah demand or not. No demand, kerja is kerja. Kerja itu kerja. So all okey. InsyaAllah setakat ni kami masih lagi harga yang sama semasa satu lagu dulu, walaupun dah 4 lagu. Masih lagi dengan harga yang sama. Dia kata masih mampu milik lah. Tak perlu buat pinjaman.